Janganlah senyum sikit. Sepatah tu kata. Oh! Memang kata saya. Abas kami. Aduh, sujud dah. Aduh. Si Fulan kita sedang membancu redak. Awak. Padu, berapa kilo? 2 kilo. 2 kilo ngam. Macam roti canai tau. Ngam. Tak dapat ikan lagi, siap kau. Baik, bismillahirrahmanirrahim. Selamat. Tuan, macam mana okey tuan? Ha? Hujan. Ayam tu. Macam main air orang ni. Buat apa tuan? Hujan daya banjir dah. Macam besar. Tak berburu. Ni try dulu magi mata lu tu. Untuk nak nampak umpan buaya. Bagi ni tadi. Saya dengar awak king kat sini kan? Betul ke? Ha? Besar. Ya, strike besar. Ada senyum di situ, di muka dia. Wow. Oi, besar, bengkok oh. Jangan lucut sudah. Come on tuan. Sangkut di badan. Wow. Ini betul-betul ikan lalu ni. Tunjuk sikit. Saiz. Okey ngam. Cipu kita strike. Yang pertama. Oh, itu dia. Ngam. Apa lagi ada orang tak tahu apa dia main ni tadi. Pelek ni dedak tu. Kalau masa 5 minit kan? Tak sampai 5 minit dia bawa naik ikan baru. Woi, kau ajar betul lah dia ni. Bayang sikit. Ikan kat dia ni. Mantap tuan. Awak nak mancing apa ni? Target ikan apa? Tahu bangau nanti dia akan saja. Ya, terlalu bangau. Kau seorang je bangau. Orang lain semua balik ikan tau. Awak kat sini awak tidur je lah. Awak main bigo. Mana ada itu acil. Aduh. Tak apa, ambil. Boleh. Awak boring ke? Dia nak main batin ni. Tengok. Dia tengah melibas-libaskan ekor je. Ikan dah dapat. Saya masih menunggu lagi ikan awak ni. Kira saya tadi lesen kan? Lesen. Tadi kan? Oh, dah ada lesen. Ada kira lesen. Ini target ikan apa? Ini kalau dedak lampam. Lampam Kok berlider ke macam mana? Alamak. Tu dia game. Kumpalan yang sangat cantik. Macam fishball lah. Katakan dulu lah. Hangus wai. Sembang komando 3 tahun dalam hutan apa benda semua. Makan ayam tak pandai. Saya bang selalu makan ni ramah lagi tu bang. Tak payah masak lah. Masak. Betul. Melong. Bang, mata kai.
Saiz. Ini dah sipu dedak kita sambil gayut. Ikannya sangat jauh, geng. Oh, mantap, geng. Aku dapat. Tengok. Sampai cakap telefon dapat. Sial dulu. Sial lagi. Dia rezeki. Alhamdulillah rezeki. Besar lah. AYYUM POYS. Dekat YouTube kan. Subscribe, like, bonus share. Bonus bear? Share. Bukan bonus bear. Dia masuk 10. Masuk 10. Kalau kerang? Kerang jatuh. Ayam berbika satu periuk. Oh! Rempah kat situ. Payung sikit. Kecil lah. Payung sikit. Okey, ada lesen lah. Baik tu lah. Besar ni. Sipu bangun nampaknya. Ui, apa ni? Dah dia? Talapia. Talapia bosku. Padu ke tuan? Aduh, besar sangat. Baik. Tetap. Panas-panas hujan-hujan ni. Layan tahu. Tak sampai 5 minit, geng. Dia sembat lagi. Sipu, macam mana ni sipu? Dia orang anjing kita sipu. Malu ni tak dapat ikan ni. Aduh, dia orang anjing kita dari tadi ni. Tak apa, Hero rasa dia kalah dulu. Okey. Last corner lagi kan. Tak percaya cakap awak. Saya tunggu sampai subuh. Lesen yang kedua. Cantik. Lesen dah, jadilah. Tunjuk sikit. Baru boleh tembak kemas sikit. Tengok sikit. Baru boleh tembak kemas sikit. Lesen dia diam. Tak ada lesen boleh diam ah. Haji. Sujud lah. Pegang memang aku nak nampak sampai tu lagi. Gigi kanan. Oh, Pak Ya nampaknya. Pi sikit Pak Ya, pi sikit. Pegang ikan sikit Pak Ya, pegang sikit. Apa ni? Macam Nabi orang. Oh. Tak, kau tengok video tak. Tak. Ui. Pasal umpan. So, dia chef kita tengah dalam pembikinan Oden. Gasak, geng. Baru lepas hujan makan Oden. Ngam. Malam ni kita tak kumpau, kita kenyang. Bukan masuk bahan-bahan. Oh tak. Bau dia kau, geng. Yes. Tu tengah masak. Tahu kering, geng. Padu, geng. Padu dengan angin yang sayu. Angin sayu tu macam bunyi tak dapat ikan. Makan sekali. Itu dia. Cara-cara orang kumpau makan.
tahu sikit berapa ekor? Dah 15 ekor ni. 15 ekor. Baru sampai dalam 9 minit. Setengah jam ni 15 ekor. Oh. Dah lama. King dia dah kenyang. Macam ni Ayu. Yuk, ikan lagi. Jadi dah. Gaji. Ikan jatuh daripada langit ke apa? Ha? Ikan lompat, ikan mabu. Oh. Ikan lompat daripada tasik ni. Tangan je dia bermancing. Mai. Ni harum burung. Harum sisik, harum sisik. Yeah, geng. Sambil rekod. Aduh. Orang pegang kamera dapat ikan ni macam mana ni? Simpan kau terima kasih. Okey. Minta maaf saya minta maaf. Saya minta maaf sayang. Boleh abang sayang tolong buka kan. Buka tu ikan. Bukan kamera ni. Tak, ni kan macam apa ni kena ke ekor long. Good morning. Ibu, okey ke tak? Okey ke tak? Mantap. Talapia besar. Talapia target. Tembang kan. Target talapia je. Good morning, fighter. Dari malam tu. Baru bangun. Tu tewas dekat ah. Sejuk ni dia. Bangun paling hit, paling power sekali. Awak tanya macam saya Aceh tadi, dia nampak je. Orang lain tarik, mana boleh. Ada ke?